Dan cuma perbezaannya, tahun ini jualan menurun. Jualan menurun faktor PKP lah, faktor PKP yang mana ramai yang tidak dapat menyertai korban dan untuk nak mengelakkan daripada jangkitan COVID-19 ini. Dan alhamdulillah dari segi pelaksanaan kita telah menyediakan kemudahan kepada orang yang untuklah masuk menyertai korban kita, yang mana kita telah kempen dengan korban infak, yang mana orang korban kita infak di sekitar daerah Padang Terak ni, kita sampaikan daging kepada ahli-ahli dan kita buat kerjasama dengan pihak NGO dan juga JPAM untuk mengaturkan dan menyerahkan daging korban tersebut.